ambil dia. Sembilan step. Pergi ham diri dia hari duduk ham diri. Aku nak ambil. Nak jatuh kat orang bentuk orang. Korang pergi press. Korang pergi press. Sampai kan. Tutup. Cepat Haziq. Dia dah sepak aku dah. Andi ya. Mana mana Pavi, mana Pavi? Main dulu, main dulu, main dulu. Drop dulu, drop dulu, drop dulu. Open. Hey, hey, hey. Jangan, Kenzai. Tamo. Go, Alep, Alep. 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 You jangan stop, you PP. Marah. Masuk dalam semua. Yes, Aziz. Bola dulu, Aziz. Yes. Sudah main. Kamu tetap pergi. Good. Sudah pergi, Aziz. Aziz, pergi dulu. Go, Alep. Jangan ada. Pak Weh ada. Main dulu. Aziz, pergi, Aziz. Pergi dulu. Bola dulu, Aziz. Semua masuk dalam. Semua masuk dalam. Ingat ni semua. Kita pose yang hang open. Kita pose yang hang open. Hang masuk dalam. Haim. Kondak. Makin mana makin? Babe. Ein je up. Ein je up. Babe, apa? Isma, apa? Isma. Sorry. Tamo. Nah, gap.
depan, ke depan, ke depan. Balik, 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 balik. Cuba balik. Cuba, cuba. Cover, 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 cover. Eh, jangan. Eh. Eh, John. Jangan pabe. Ada. Pabe, pabe. Go pabe, go pabe. Mana pabe? Mana pabe? Ayo cepat, cepat open. Cepat, cepat. Go, give me. Open. Tutas, tutas, tutas. Go, go. Cepat, cepat. Go layan, go layan. Go give me. Bagus semua, bagus semua, bagus semua, bagus semua. Dapat balik semua. Amat! Sampai, Abukus. Amat Haikal ada. Alip, Alip, Alip. Watson, Amat Haikal ada. V-shape di situ. Come on. Pijam mana, pijam? Mana pijam? Mana Pabe? Come on, Alip! Boleh try! Raja, Raja, Raja. Boleh try, boleh try. Tak ada masalah. Go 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 ni ni. Main lo, main lo. Tambah dah, tambah dah. Hey, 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 hey. Tambah, tambah. Hey. Bos, tak payah terus pergi dulu orang sampai tempat kamu. Wei, ni apa? Kita bukan main sebelah, kita main 9. Hey, Alif. Kontrol lah, jangan gelabah. Ha? Kawasan tengah Zaid, kawasan tengah, tak perlu lagi, tak perlu lagi Zaid. Tak perlu lagi, tak perlu lagi. Kimi, Kimi, tunggu Kimi. Kimi, tunggu Kimi. Adik, adik, adik. Okay, go. Okay, good. Sama, sama, tak ada pressure pun. Hey, hey, tak perlu, tak perlu lagi. Tak perlu lagi. Tinggal, tinggal semua, tinggal semua, tinggal semua, tinggal semua. Pavi, Pavi, pijan, Pavi, pijan. Gerak, Jan. Kontrol dengan Jan, kontrol dengan Jan. Go. Orang demi Alimah, pergi Alimah, jangan tunggu. Jan, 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 Jan. Kembali. Kamu Isma, Isma. Isma, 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 Isma. Eh, dia pi hang cover, hang cover. Faham tak? Keeper. Keeper, keeper, keeper. Down, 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 down. Jangan cakap pinggang. Jangan cakap pinggang. Start marking, start marking. Alif, Alif, korang Alif. Tamo. Kimi, come on, Kimi. Good, Kimi, good, Kimi. Hey, hey. Hey. Babi, apa macam mana? Hey, macam mana? Jaga stick, check it out. Go, Kimi. Iman, pergi tutup dulu, Iman. Mana tamu, mana tamu? Go, overlap. Come on, come on, come on, come on. Panggil, panggil, panggil Alif. Taim. Isma, Isma. Kimi. Main dulu, main dulu, main dulu apa? Main, main, main. Press dia, press dia. Press dia, Amo. Press dia, Amo. Jack.
Down, down, down. Izmah tengok bola, Izmah. Izmah. Tunggu Kimi, tunggu Kimi, tunggu Kimi. Izmah, Izmah, you tak buat, you buat apa, Izmah? Balik, yes. Ah. Baik. Yes. Buka ruang balik. Tepat. Izmah! Izmah! Jan, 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 Jan. Eh, hey, suara dengan Fabi. Ha? Adam, push up. Motor sampai, ambil saya. Belakang dia. Ya, shadow saja. Ini bola. Ada Ale. You boleh kontrol lah. Panggil. Eh, hey, Naim, kondak, Naim. Eh, hey, Syakir. You buat apa? Opponent ada dua. Dia stay di situ. Tok masih lagi kumpul. Naim. Hey. Jangan bergerak, Jan. Jan bergerak, Jan. Panggil. Go keeper. Slam. Kecil. Okay, maju. Tiga, triangle, kena ada. Triangle, seorang pergi, seorang bergerak. Manjan. Babe. Jan, no shooting. Jan. Hey, Jan. Wei. Ha? Jan. Hey, bagi banyak ruang sangat. Ha? Go, Izmah. Tutup dulu, Bosan. Okay, bola kamu. Bola dulu. Siap. Main mudah, yes. Cepat, Adam. Lambat, Adam. Opponent dah rapat. Hey. Fabi, you buat apa, Fabi? Ha? Buka bola dah sampai pada sikit. Dia buka, weh. Raja. Depan dia. Eh, suara lah. Jan, Pabi! Adi, Mon. Press. Hey, bola bawah. Bola bawah. Jan, come on, Jan. Bola bawah, betul.
Come on, Tamo. Hey. Hey. Tamo. Mau apa lagi? Tebak raja boleh, man. Main tebak raja. Semua. Eh, semua. Depi, Akimi, Bing. Hang, Bing. Kau kena Bing. Nampak tak? Boleh tak boleh? Ismah. Eh. Tak boleh. Asal. Tak boleh. Tengok, tengok, tengok. Tengok, tengok. Jek. Boleh. Sana. Sana. Boleh tak boleh? Habis, habis. Come on, Pabe. Pabe, masuk dalam. Terus. Terus maki. Terus maki. Terus maki. Come on, Alap! Come on, Jan. Come on, Jan. Present! Present! Go, go, go. Hey, hey! Hey, Ismo! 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 Go, open, open! Ismo! Come on, Ismo! Go, jump, mana? Jump, mana? Jump, mana? Jan, Isma, Isma. Go Isma, dapat Isma, dapat Isma, dapat Isma. Jangan bagi dia tahu Isma. Mana Pabe? Tamo! Tamo! Tolak pintu, bosan! Ada, ada, ada! Tolak, tolak, tolak awak! Ali! Ah, come on, Zahid! Slow, Zahid! Patutnya kamu tutup dulu! Jangan bagi mereka keluar dulu! Ismah, Ismah! Eh, kita kena attack hang masuk dalam! Oh, hantar di sini! Ismah! Jan, mana Jan? Tempat kamu, Jan! Main balik, main balik! Ha? Main dulu, main dulu, main dulu, main dulu. Orang pergi, orang pergi. Jangan di tengah, jangan, jangan di tengah, jangan. Pabe, mana Pabe? Dekat sana, dekat sana. Eh, bosan yang pergi. Adam, Adam! Tunggu dah lepas, okay? Support, support Isma, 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 Isma. Shooting, shooting, shooting. Come on, Pabe. Adam, Adam. Okay, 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 sabar. Pabe, Pabe, you tak dapat clear dulu. Tamu ada. Dini, Dini. Adam, Adam, Adam. Betul, Dini. Belum travel. Kamu dah nampak. Bukan stay di situ. Fikir lah. Jan, Jan. Mana kawasan kamu, Jan? Jan, 8. Pabe, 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 6. Tunggu, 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 tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu. Tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu. Gerak dulu, Cik. Geraklah, Cik. Tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu. Maki, pijan, mana Maki? Pijan! Go, press, press. Good. Dapat, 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 dapat. Good. Main. Cepat, Jan. Support, support, support. Aku beri kasih lah. Gerak, gerak. Pijan, Pabe! Naim, Naim. Tuan, tuan Naim. Main keeper, main. Open, open. Open. Korang pergi yang mainkan. Dah push up lagi korang. Pabe, Pabe, Pabe! Isma! Isma, open Isma. Open Isma, open. Open lu. Iman, Iman pergi Iman. Pijan terlalu banyak Pijan. Pijan banyak sangat. Go. Pijan, Pijan pergi dulu, Pijan dulu, Pijan dulu.
Eh, Pavi. Pavi, alert me, you cover. Biar situ pergi ke enam. Kepada kita, kita pergi ke enam. Ha? Berapa kali dah ajar? Bukan ikut belakang dia. Potong dia tepi. Ini semua. Eh, pijan, pijan. Pijan, kalau Pavi pi, calm down. Faham tak? Pavi, kajak pi, you cover tempat dia. Eh, Alip. Hey. Naim. Alip pi hang panggil seorang untuk cover. Ismak. Charles. Alip. Penat. Ayuh, cuba. Isma. Naim. Amai nombor ni. Ambingan ni. Amai nombor 2. Hey, Isma, keluar. Nombor 6. Ingat. Alif. Hasanul. Tak ada lembik. Lembik balik rumah tidur. Cepat. Naim. Tutup! Siapa pergi tutup? Nampak? Good Naim. Jan, okey je. Jan. Coach. Coach, sudah ya. Nenek. Adam. MA. Hey, loose marking sangat. Ifat, you kena tunjuk diri, you nombor 6. Hey, Naim. Ha, main nombor apa, Naim? Ha, main nombor apa? Timik. You dapat bola keluar sana. Go, ambil Naim. Ambil Naim. Ambil Naim. Berapa kali dah, Ifat? Jan, bergerak, Jan. Zai! Pavi, marking dulu. Pavi, marking dulu. Pavi, marking. Dah ke depan. You marking sana. Kemudian ayah. Dua kotak. Chainside. Come on, Zanul. Jan ada. Chainside. Tak ikut. Come on. Tamo. Mana Daniel? Dia tak faham. Tamo. You ada peluang, you gunalah. Faham? Berapa kali challenge? Berapa kali? Kamu yang kena pergi tutup dulu. Takkan agak ambil tempat kamu. Adam. Tak baju. Berapa? 30. Ada. Cantik. Eh, ambil 30 lah. Jip. Ambil 30. Lagi 5 minit lah. Ha. Habis lah. Ada lagi? Betul habis tu eh? Tak ada. Bayang ni tak mengi. Ha. Hasanul Alif. Come on, Lajan. Come on.
Jan, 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 Jan. Jaga, jaga kosong. Hei, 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 sana. Support, support, Naim. Babi, babi, babi. Babi, cover. Cover. Amaikan. Pusok, buka jaga kosong. Eh, Hasanul, Hasanul, you tracking nombor 2 tu. Ha, ikut. Back 4 salah. Ni menghadap dia lah. Jidat. Salah, salah Ivan. Menghadap badan ni. Ha. Oh, apa yang balik? Minta balik. Oh, change side. Eh, ni, tarik, tarik, tarik. Jan! Kamu dah tahu cinta pagi dah. Come on Jan. Babi, go babi, go babi. Tutup, tutup, tutup. Jan dah. Balik, balik, balik. Aim, aim, aim. Aim. Kamu. Kamu. Ivan. Jangan, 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 kesana, jangan, jangan, kesana, jangan, kesana. Iman, Iman, boleh, Ivan, Ivan, Ivan. Kemudian, tak hidup. Eh, Pabe! Down, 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 down. Hey, hey, loose, loose. Naim. Lope, Lope. Come on, Kimi. Down sikit. Come on. Jan, Jan, Jan. Bosan dah panggil. Bosan dah panggil budak kamu. Dah dah panggil. Alip, alip, alip. Kemal alip. Kemal alip. Kemal alip. Balik. Dapat Jan, dapat Jan, dapat Jan. Dapat. Come on Jan, come on Jan. Tengok bola Jan, stop bola Jan, stop bola Jan. Sabar Azik. Sabar dulu Azik, relax dulu.
Alif, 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 Alif. Kondak Azim, Azim, Azim. Bora. Jan, Jan, Jan. Eh, Tamo, Tamo. Tamo. You marking siapa? Naim, Naim. Ayah nombor apa? Haa. Azik depan, Azik, Azik, Azik. Kasih phone depan, kasih phone. Menem, menem. Pabe, pabe, bergerak pabe. Bola sebelah mana? Main, main, main dengan Jan, main dengan Jan. Come on Jan, slownya Jan. Dah bergerak, dah bergerak. Aiman bergerak, Aiman. Jan side, Jan side. Come on Zek. Come on Anaim. Middle side, attacking. Alright. Stop, Kang. Stop, stop, stop.